po, pun sinang po lah. Uff, leng samping ya. Jangan lu hutang boleh lah. Jangan jangan pun. Oke, duit duit ni lah. Cepat ni. Thanks. Ayo. Chọc bò bắn lên hả? Ôi. Ôi. Uff, lăng lên. Đã có lúc lăng bữa. Sinang kulel ho, tap ni dat bukal de. Si tan tan ni rong ni tu media mu ni siya dim ok si dim he. Mana ok si bon, aku cut cut dah. Cilang sinang bo. Ah dah. Nggak ya, dom nih bisa aku lari ke negara kita itu bangsa yang sih juga. Put. Dah, kau ya. Aho, sendal. Sendal lagi. Oh, tu itu baik loh semin. Maaf, aku jadi cut kongkang lama tu. Oh no. Kau melak mui sini itu. Tuh lah. Kamu bang, biar kamu kelai tu nak kirim bangsi dom di. Bang tu lagi. Antisnya terus bilang dek kita loloh. Wah, cello nanti si lang tua yang muda. Wah, cello. An, ubi kamu nanti lang tua yang ni. Tapi tadi, ni kamu yang isi bukan cepat tu lang cut day. Ubi kamu nanti lang tua yang ni. Falturi, bay, falturi. Ading tahu si ibu ni dah kecil. Dah ke lang kah? Mereka kecil rai di mana belum tak. Wah, dah ni isi bukan lang cut day malam. Kontak dia ni mereka ading tahu si ibu. Kontak dia mana? Mana? Hut, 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 hut. Control. Control. We took Chilang on the Connie Langit thing to Padu, Mulang Connie get kept on a little son like it. Hey, Lang, have for some like in the men of the people in Nampunangi. Oh, don't tell Lilo, I'm not. Siapa penang tuan de? 60% nang eh, 70% nang hati thay. Chance nang pihon pun ihan kei. Ko pulu mati, non eh, ni ta kita po okiria pore kili tang lejo. Eh, si talo ni, nang pihon pun chance. Toh toh, calon je toh siam rap penak. Dah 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 nak. Nang pihon tu dekoi. Dah dah dah. Rai dah mulai. Dah. Kita kade ni kecil tu om jenin. Oh, calon. Kau di make lock ni, make lang lock nang jelah. Calon. Kena langit kita kau nak hegle ni. Langit kita tu mandi ni. Tiada tipu benang. Tiada tipu benang ini mandi kau. Siapa sih noi? Toh. Dalam baku awak ni kerja ni. Slip kain kerja ni. Yang tu kau mandi ni. Okey. Oh toh. Hari baru. Selagi kita popor tak. Kau nak langk langk. Yang tu mula. Oh dulu. Cepat pelah. Barang tu. Barang tu. Nak tu kau mandi kau pun dam tu. Alih bila lah. Kamu bangun kau lah, nunggu. Harus dulu lah. Topi. Few minutes later. Langsung ni kita buang lah. Hukum hukum kali buang lah dahulu. Ini susi ni kali lah. Oh, tak lebih le. Nindel lah. Kangkung ni kangkung lah. Kali si pon tu jangan pula.